Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'in wa, tabi tabi wa man istanda bisunnati ila yaumid amma ba'd. Rabb ishrh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik eh? Ah nampak cerah sekarang. Betul, hasil PKP dot rumah, tak kena panas cahaya matahari, maka kulit pun putih. <laughs> Kebaik, apa khabar semua? Ah, selamat petang ah, Maka Syakli ni kena kait dengan badan fit ah, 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 Macam mana dah buat cabaran sebelum daripada ni pumping ah, Atau tekan tubi Baik eh Ok petang ni kita sambung lagi seterusnya Sembang-sembang persiapan Ramadan Macam mana tinggal lagi ah, Berapa hari lagi? 6 hari lagi kita nak masuk uh, Bulan Ramadan satu bulan yang cukup besar ah limpahan kurniaan Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. bagaimana perasaan eh? Ah, okay. pumping dua jari tu ah, buatlah. Boleh buat ke? Siapa boleh buat? Zul Hafiz boleh buat. Ah, kalau tak dapat pumping dua jari, pumping sebelah tangan. Ah, setakat ni pumping satu jari saja. Ah, siapa yang boleh? Ha, ah, maka mantap. Eh baik eh. Jadi kita dah sembang beberapa siri yang lepas Macam yang lepas semalam Siri yang kelima Semalam siri yang kelima kita sembang berkenaan dengan Perkara-perkara sunat sepanjang puasa dan Ramadan Untuk hari ini kita nak bincang beberapa perkara Yang kelalaian Ataupun kita meremehkan Sehingga menyebabkan terluput beberapa perkara Sepanjang bulan Ramadan ni Apa benda? Ha, perkara ini sebenarnya uh, sering kali berlaku pada diri kita semua. Jika kita tidak menjaga betul-betul sepanjang Ramadan. Apa dia? yang pertamanya iaitu lah keberkatan untuk kita dalam bersahur. eh? Ini kadang-kadang ada orang ambil remeh. Ha, dia kata mungkin dia terlampau ngantuk ataupun terlampau lesu nak bangun bersahur. Dia kata tak apalah saya boleh Puasa je tak sahur pun boleh puasa. Ha, ya, yeah. boleh puasa bersahur ataupun tidak itu nombor dua. Nombor pertama sekali adalah kita nak mengambil keberkatan daripada waktu sahur itu. Ha, kerana Nabi SAW fa'in nafis sahuri barakah. Bersahurlah kamu. Kerana pada waktu sahur itu adanya keberkatan. Dan Nabi sungguh-sungguh ha, menggesa, menyarankan umat dia ha, bersahur juga. Walau bijur ati ma' walaupun dengan seteguk air. Ah ha, ni kadang-kadang berlaku eh. Kalau yang dah berkeluarga jarang-jarang berlaku. Ah ha, sebab ada yang tukang kejut ada yang ha, rajin untuk masakkan hidangan yang menarik. Ah ha, tapi kalau bujang ni atau doa asrama ni kadang-kadang ah -kadang, ha, dia kata tak apalah. Ah ha? ha, tak sahur pun tak apa. Ah ha, saya boleh puasa. Dia punya lesuh nak bangkit tidur tu menyebabkan akhir sekali dia ha, membiarkan waktu sahur sedangkan ini adalah satu perkara barakah yang sangat baik. Yang keduanya apa antara yang uh, kita ambil remeh sehingga menyebabkan terlupuknya uh, limpahan kurniaan Allah itu kita tidak memperuntukkan sekian tempoh uh, untuk kita berdoa kepada Allah di waktu uh, ketika mana di waktu untuk kita berbuka puasa. Kerana itu adalah waktu yang di antara yang disebutkan sebagai waktu yang mustajab doa. Akhir sekali kita pompang-pompang sebok benda tu sebok sama benda benda yang lain akhir sekali kita terus masuk waktu azan makan rugi Aa, kita kena ada peruntukan masa sedikit 10 minit 15 minit eh ataupun paling-paling minimal 5 minit sebelum masuk waktu berbuka pastikan tidak ada sebarang apa-apa urusan kita berdoa kepada Allah bayangkan package doa yang mustajab sepanjang sebulan tak kesalah 29 hari ke 30 hari ke bergantung kepada anak bulan kelihatan kalau lihat awal maksudnya 29 hari kalau tak nampak 30 hari tapi ia adalah satu bulan pakej tiap-tiap hari yang mana adanya waktu mustajab doa ambillah masa doa tersebut ha, sempena dengan covid-19 untuk kemaslahatan umat Islam yang lain yang susah yang miskin yang dalam keadaan kesempitan kesesaran serta dalam sebarang urusan kita doalah mustajab jadi kita membiarkan begitu saja eh. Dan yang ketiganya antara perkara juga yang kadangkala -kadang remeh tapi kita membiarkan iaitu lah apabila terdapat kumpulan halakah tadarus al-Quran yang mana habis awal kemudian dia tidak meneruskan lagi pembacaan. Kan kadang-kadang berlumba -kadang nak, nak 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 tadarus Quran khatam awal ada yang sampai hari yang ke-15 dah khatam ha, kan ha yalah satu hari dua juzuk kan jadi hari ke-16 dah khatam. Jadi hari yang ke-16 dah tak buka Quran dah balik. Ditanya kenapa? Dah khatam dah Ustaz. okeylah ni. Dan ada yang mungkin ambil lambat sikit ha, di tempat bandar. Dah, dia lambatkan sikit sebelum dia balik cuti kampung. Ha, sebelum ni lah sekarang PKP. Wallahu a'lam tak boleh lah kan. Uh, ha? dia khatam pada 25 Ramadan. Jadi pun buat majlis khatam Quran 25 Ramadan. Jadi lepas tu tak darus Ah, kalau yang sambung sendiri ataupun buat pula halakah di rumah, ah, tak apalah, ni terus tak ada. Akhir 26 Ramadan, 27 Ramadan, 28 Ramadan, 29 Ramadan, 30 Ramadan, Tak, dia tak baca Quran, rugilah sedangkan Ramadan masih lagi belum habis. Dia pun baca Quran dah khatam. Khatam Quran bukan bermaksud tutup Quran. Khatam Quran adalah kita selesai sempurna bacaan 30 juzuk. Sebab itu majlis khatam Quran, teknikal dia, kita tidak berhenti pada Surah An-Nas, kan kita base baca, baca kan Surah Al-Duha majlisnya, Surah Al-Duha sampailah Surah An-Nas kemudian kita sambung balik ha, lima, a, lima ayat yang pertama Surah Al-Baqarah barulah kita berhenti dan baca doa khatam Quran. Ini ulama dah buatkan kerana apa? Kalau habis sungguh pada Surah An-Nas memang tutup sungguh lah. Ha, tapi dia bukan ni, dia, dia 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 pusing balik supaya kita berada pada permulaan. Al-Quran dan nanti kita akan sambung. Walaupun dah khatam, kita sambung lagi, sambung lagi, sambung lagi. jangan pula majlis khatam Quran, majlis tutup Quran. Apatah lagi kalau dia khatam awal, masih lagi ada baki Ramadan, dia tidak memper, mempergunakan peruntukan baki Ramadan yang ada itu untuk kita dekat dengan Al-Quran. Sedangkan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Ha? sinonim dengan bulan Al-Quran kerana diturunkan Al-Quran di dalam bulan Ramadan. Eh? Dan di antara lagi, iaitulah apa? yang dia memperlemahkan sehingga ruginya Ramadan iaitu dia hanya memilih hari-hari untuk berkiamul lail dalam memburu Lailatul Qadar eh memilih hari-hari tertentu saja ya memang ada uh, kita panggil clue ataupun gesaan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk uh, memperhebatkan ibadah Ha, di malam khususnya waktu malam untuk kita memburu lailul qadar tapi bukan bermaksud hanya memilih malam tertentu nabi sebut 10 malam akhir maksudnya bukan masuk 10 malam akhir tadi tu sahaja yang bangkit tahajud yang 20 malam awal tu langsung kita tinggal tak 20 malam pertama pun kita terus bangkit tahajud 10 malam terakhir kita perhebatkan lagi tambahkan lagi eh uh, kualiti ibadah kita dan pada malam-malam ganjil Sebelum malam terakhir pula kita lebih tekankan lagi dan terutamanya pada angka-angka yang ulama bagi uh, bertanda atau clue dia macam 21 23 25 27 29 sekalipun kita ni kita perhebatkan lagi. Uh, walaupun banyak uh, dari sudut kita panggil kadang-kadang uh, orang fikir 27 malam, 27 malam. Walaupun dah Uh, kalau betul sekalipun itu malam Lailatul Qadar diizinkan oleh Allah kita bertemu di saat ibadah kita bertemu dengan malam Lailatul Qadar itu pada 27 tapi jangan 28 29 terus kita tinggal sebab Ramadan masih lagi belum habis. Masih lagi kelebihan Ramadan yang disebutkan ganjaran sunat dibalas dengan uh, apa ganjaran uh, ibadah sunat dibalas dengan ganjaran sebesar pahala fardu ibadah fardu dibalas ganjaran sebesar 70 ganda serta ganjaran-ganjaran masih lagi belum habis habisnya Ramadan ni bila apabila sahnya besok adalah satu Syawal maka malam itu telah habis dengan maksudnya malam satu Syawal jadi kadang-kadang berlaku hal macam ni kan kerana apa kerana kita terlampau memilih-memilih macam nak jadi tukang nujum kita hanya fokus kepada beberapa penekanan dengan dalam masa yang sama kita tidak mengabaikan yang lain atau mensiasiakan yang lain. Ini selalu berlaku. sebab itu, elakkan daripada berlaku perkara-perkara tersebut kerana kita mahu mengambil keseluruhan keberkatan limpahan kurniaan yang Allah Subhanahu SWT sediakan sepenuhnya di dalam bulan Ramadan yang menjadikan kita ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang bahagia umat yang bertuah kerana peruntukan yang hebat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Jadi mudah-mudahan kita mengambil iktibar beberapa perkara yang kita leka tadi tu bermula daripada jangan tinggalkan sahur bermula kemudian kita mesti peruntukan masa untuk berdoa ketika mana hendak berbuka puasa. Jangan kita khatam Quran dengan terus tutup Quran tapi kita terus sambung baca Al-Quran. Jangan hanya memilih memilih Uh, malam-malam tertutup untuk kiamulah, sehingga malam-malam yang lain yang tidak dipilih langsung kita tidak kiamulal. Maka itulah perkara yang merugikan kita. Mudah-mudahan kita beringat sebagai persiapan Ramadan pada tahun ini lebih baik daripada sebelumnya. Itulah tanda orang yang berjaya apabila masanya hari ini lebih baik pada semalam, besoknya lebih baik daripada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa nak jemput semua untuk subscribe channel YouTube Zuhaili Saiman. Tulis kat YouTube Zuhaili Saiman dan tolong subscribe ramai-ramai. Mudah-mudahan untuk mendapat manfaat yang lebih luas kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.